3, 2, 1. 200. Flat right. Flat left, 150. Easy right, 100. Flat right, 150. Flat left, 100. Fast left into 100. Easy right, 200. 70. Medium left, 70. Easy right, 150. Fast left, cut, 70. Easy right, 100. Over crest, keep left, 100. Flat right, 300. Fast left, 100. Flat right. Flat left, 70. Flat right, 150. Easy left, long. Easy right. Flat left, 100. Over crest, keep left, 50. Flat right, 70. Flat right, flat left, 200. Easy right, into. Medium left, 100. Flat right, 100. Flat right, 300. Keep right, 150. Easy left, 70. Flat right, 300. Flat left, flat right, don't cut, 150. Caution. Fast right into, narrows, 100. Fast right, medium left, don't cut, flat left, don't cut, 100. Fast right, easy left. And, fast left, 100. Flat right, 50. Easy right, 100. Easy left, 100. Caution. Medium right, tightens, don't cut, bump, 100. Fast left, easy right, 150. Keep middle, jump, 150. Over crest, keep left, into, flat right, 70. Fast left, long. Easy right, long, 200. Easy left. Caution. 50. Flat left, tightens, 70, over crest, into, fast left, 150. Easy right, long.